Kantuk. Tak subscribe pi. Relax pi. Itu lah. Dah break pi. Mama aku kan looking ke gang tu. Aduh. Tak kalau gitu mari biasa melanda pi. Bagus sono. You kau lagi enjoy. Okay, let's go. Aduh lupa. Kita ada 3 orang lagi member kita. Nak kena keluar. Ada orang kerja lagi. Let's go. Pertama sekali bila kita sebut secularism dalam bahasa Arab kita sebut al-ilmaniyah. Ilmaniyah. Tapi Syekh Dr. Yusuf Qaradawi dia tolak. Dia kata ilmaniyah tu bukan. Yang sebenarnya secularism ni dalam bahasa Arab dia ada al-diniyah ataupun al-aqidah. Akidiyah maksudnya gerakan yang bukan yang tolak agama, gerakan yang tolak akidah. Tu Syekh Qaradawi kata. Tapi kenapa diguna pakai bahasa Arab guna al-ilmaniyah? Sebab dia nak tarik perhatian supaya nampak gerakan secularism adalah gerakan yang berdasarkan ilmu, yang menyebabkan orang Islam ke siapa-siapa pun okey, kita nak berkembang dari sudut ilmu, kita kena pergi ke arah secularism. Tapi asal dia bukan begitu. Asalnya dia memang prinsip dia pembahagian antara agama dan juga dunia. Dia tolak antara agama dengan dunia. Dan sebenarnya dia bukan berlaku dalam dunia Islam yang mula-mula. Dia mula berkembang dalam dunia Kristian. Walaupun tadi kita sebut dia asalnya bukan daripada Islam, dia asal daripada penolakan orang Kristian terhadap gereja. Sebab dulu gereja yang kawal sehinggalah zaman tu digelar sebagai zaman Dark Ages, kegelapan di barat. Sebab gereja orang-orang agama yang kawal. Jadi bila mereka nak tentang gereja, mereka buat satu macam mazhab baru dalam Kristian yang membenarkan semua benda mereka tolak. Jadi benda gerakan tu masuk dalam dunia Islam abad ke-18 ke-19. Jadi mereka nak tolak agama Islam dengan cara mereka terima pembaharuan dalam teknologi dan mereka memisahkan antara agama dan juga dunia lah. Dan itulah yang di Arab yang mereka ada Kamal Atatürk, mereka sokong sebab mendatangkan banyak kehebatan kepada Turki semuanya. Jadi kita dalam masyarakat Islam kita pegang yang pertama prinsip kita al-muhafazah ala al-qadim as-salih. Kita pegang yang lama-lama, yang dulu-dulu yang baik, dan wal akhzu bi al-jadid al-aslah. Kita juga ambil yang baru yang lebih baik. Jadi kita tak tolak macam secularism kalau maksud dia adalah pembaharuan dalam ilmu supaya kita menjadi orang yang lebih hebat dalam bidang sains tu, kita terima. Tapi kalau maksud dia nak pisahkan antara agama dengan dunia, kita pegang dunia sehingga sekular tu membawa kepada liberal tu membawa kepada pluralism sehingga menjauhkan, tolak pada agama, jadi komunisme, jadi ekstremis. Yang tu yang sebenarnya yang kita tolak. Sebenarnya kalau kita tengok dalam Islam tu adalah satu agama yang syumul, di mana merangkumi semua aspek. Jadi dari sudut kerohanian, Islam dia meraihkan. Sebab hiburan ni adalah sesuatu perkara yang menceriakan hidup manusia. Sebab kalau tengok zaman Rasulullah sendiri membenarkan Siti Aisyah berhibur dalam keadaan dikatakan masyarakat Arab tersebut kan, dia menggunakan alatan duf ataupun gendang sebagai hiburan. Jadi begitu juga dengan ketika zaman-zaman para sahabat, mereka ada hiburan
Jadi Rasulullah tidak melarang. Maknanya dikata dalam Islam tidak melarang hiburan. Cuma dalam panduan Islam tu dia ada garis panduan. Iaitulah garis panduan berhibur bukanlah sehingga melampaui batas, ataupun berhibur untuklah orang kata apa, sekadar untuk menceriakan kehidupan. Jadi berbalik kepada tadi, generasi yang baru ni, yang muda ni, mereka ni sebenarnya mengikut arus kemungkinan, ataupun mereka mengikut lebih kepada pemikiran pemuda generasi Y. Mereka lebih terdedah kepada perkara-perkara yang orang kata apa, perkara yang melibatkan dunia yang terlampau terbuka. Contohnya mereka mendapat banyak akses dari sudut media massa. Contohnya macam kita kata sekarang ni, kita punya apa, Facebook ataupun Twitter ataupun TikTok. Sebenarnya pemuda ni, orang-orang muda ni, mereka lebih kepada menggunakan nafsu lah, minta maaf saya sebut lebih kepada mengikut nafsu. Kalau kita tengok pengaruh pemuda, mereka lebih dipengaruhi oleh rakan sebaya mereka berbanding dengan keluarga. Kerana kita tengok kehidupan pemuda ni, mereka lebih banyak terarah kepada kawan-kawan, kan? Berbanding dengan kanak-kanak, mereka lebih dijaga oleh keluarga, mereka mengikut apa kata acuan keluarga. Tapi kalau pemuda ni, mereka lebih terarah kepada rakan sebaya. Jadi bila sebab itu berlaku, kalau lah di kalangan pemuda tu, okey, mereka di sekeliling mereka tu ada rakan sebaya yang kita kata lebih kepada bersifat sekular ataupun terbuka, maka berkemungkinan besar juga individu dia akan ikut. Itulah antara sebahagian faktor yang berlaku. Di samping kemungkinan jati diri dari segi agama tu mereka kurang, membuatkan mereka terlampau bebas. Mereka dah tidak dapat berfikir apakah benda ni haram ataupun halal ataupun diharuskan. Perkara-perkara yang melibatkan isu semasa, iaitu LGBT ini dia bukannya isu setempat, dia isu global, isu merata-rata seluruh dunia. Tapi dalam konteks kita, Islam tidak menerima LGBT ini sebagai satu cara hidup. Tapi golongan ini ada, nampak dengan tak nampak, sebab tu dah dikelaskan kepada LGBTQ+. Okey, pada pandangan sekularisme ini, mereka sebenarnya kita tahu sudah pastilah mereka anti kepada Islam. Maksud anti Islam ni, dia tidak pentingkan agama itu sebagai satu latar belakang kehidupan untuk bermasyarakat, untuk menjalankan kehidupan seharian. Jadi sekularisme dia memisahkan kehidupan kita seharian dengan agama. Golongan sekularisme ini, mereka tidak melihat itu sebagai satu gabungan yang bagus untuk kehidupan seharian manusia. Sebab apa? Sebab bagi mereka ini semua tidak terkait pun dengan agama. Contoh sebagai itu, kalau kita kata kita hidup bermasyarakat, apa kaitan tentang kita beragama? Apa kalau kata Islam, adakah Islam itu terkait dengan cara kita berhubung dengan orang sebagai contoh? Kalau kita berpolitik, adakah politik itu digabungkan dengan agama sebagai contoh begitu? Jadi mereka berfikir perkara ini tidak perlu digabungkan. Nak tak nak, walaupun kata kita tak ganggu orang, kita buat ni kita atas dasar kita sendiri, kita tidak melibatkan orang lain, kami lakukan ini, kami sahaja, golongan kami sahaja. Tidak begitu, dia akan melibatkan juga. Sebab manusia ni makhluk bersosial. Bila bersosial, kita akan ada hubungan-hubungan dengan orang, tak kira lah hubungan sama ada hubungan kekeluargaan, hubungan bila kita bermuamalah, membeli jual beli, dia akan ada juga perhubungan itu, dan sedikit sebanyak akan juga ada hubungan dengan orang lain. Cumanya kita sebagai orang Islam, kita tak boleh menyisihkan golongan ini. Mereka bersama-sama dalam kelompok kita, dan bila mereka bersama-sama dalam kelompok kita, jadi proses intervensi, proses kita untuk merawat ataupun kita membantu mereka ini. Bukan kita sisih, kita kena bantu. Dan apabila mereka sudah dibantu dan mereka pun dah ada kesedaran untuk berubah, di situ pula peranan mereka sendiri. Jadi peranan mereka di sini adalah dengan bermujahadah, macam saya kata tadi. Bermujahadah, dia kena betul-betul berektikad, bersungguh-sungguh, bertekad bersungguh-sungguh untuk tidak melakukan benda itu lagi.